pagi korang semua. Saya nak tunjuk dekat kamu saya pagi-pagi masuk ke touch. Okey, kejap saya tunjuk tetamu saya tau. Okey korang, ni lah tetamu saya korang. Pagi-pagi korang. Cantik korang. Sekejap korang ni. Sini. Saya tolong awak. Ya Allah. Awak luka ke? Awak luka ke ni sayang? Ya Allah. Okey, ni lah tetamu saya korang. Aduh. Siannya dia. Tengok dia korang. Ni tengah tidur. Dia suka kat situ. Ni dia korang. Saya letak dia kat sini. Tengok saya panggil dia. Sayang. Bangun gitu sayang. Di mana kan korang? Dia kata dia mana? Tidurlah tidur.